ilmu. Subhanallah muslimat, Ustaz bicara tentang nama Allah Asy-Syahid. Jadi ketika kami datang ziarah masjid di Bukit Tinggi tu untuk sampaikan sumbangan kepada anak-anak yatim ni buat persembahan dulu, mengalunkan Asmaul Husna dengan suara yang begitu indah. Nak menitik dah air mata ustazah, masya-Allah. Ada disebutkan nama Asy-Syahid. Jadi saya nak ulaslah kalimah tu, bergantung terngiang-ngiang lagi ceramah yang saya dengar dalam radio Aikim tu. Saya kata ustaz menceritakan tentang nama Allah Asy-Syahid yang Maha menyaksikan. Siapa ni muslimat dirahmati Allah? Ustaz bercerita tentang seorang pembesar Baghdad. Dilantik muslimat, kalau sekarang ni diviralkan wajah siapa pemimpin baru kita, ada terpampang wajahnya di dada-dada akbar. Lalu rakyat semua kenal siapa Perdana Menteri, siapa ketua kampung, kenal. Orang dulu-dulu muslimat tak kenal sebab tak jumpa wajah ni, tak nampak di mana-mana. Jadi pembesar ni yang dilantik sikapnya masya-Allah suka berjalan, bertemu dengan rakyat. Satu hari dia terjumpa mayat yang dicampak di hujung jalan, tak dipedulikan. Dia tanya, kenapa tidak ada siapa yang menguruskan jenazah? Biarkan, ini orang jahat, jangan uruskan jenazahnya, ini orang jahat. Muslimat rasa tanggungjawab, dia tanya pada orang kampung, tunjukkan aku rumahnya di mana, biar aku yang bawa, mesti keluarganya tunggu kepulangannya. Bila balik ke rumah, walaupun seluruh orang kampung kata dia orang jahat, isterinya menangis-nangis. Abang, kan saya dah cakap jangan buat kerja macam ni. Akhirnya tengok apa yang jadi pada diri abang. Orang tak pandang abang. Menangis-nangis isteri dia. Pelik dah pembesar ni. Muslimat, ingat tak kita hadis Nabi SAW, orang yang paling baik adalah orang yang paling baik kepada keluarganya, ahlinya. Ada hadis itu yang versinya sebut kepada isterinya. Maka bila sang isteri menangisi mengatakan suami ini baik, pembesar kata mustahil dia orang jahat. Sebab tu kita jangan syok sangat kalau seluruh orang kata kita baik tapi suami kita kata tak baik. Suami kita panas duduk sebelah kita muslimat. Itu jangan syok sangat tau. Lantaklah abang suka ke tak suka, tapi semua orang suka dengan saya. Ini masalah besar ni dalam hidup. Muslimat. Suami pun macam tu. Kan kita menyampah je dia jadi ketua kan, bercakap dekat atas mimbar kan main lagi. Tapi kat rumah dialah manusia yang paling tak baik. Kan ada yang macam tu muslimat. Jadi orang yang sebantal sahaja yang kenal siapa dia ni. Itu pun tak boleh menerobos sampai dasar hati. Ikhlas ke tidak laki aku ni belikan gelang petang tadi ni. Kita tak boleh nilai. Tantah ada bawang di sebalik mi, ada udang di sebalik mi. Kita tak boleh nilai muslimat. Hanya Allah yang boleh menilai. So isteri ni kata, muslimat dirahmati Allah, dia ni seorang peniaga yang untungnya selalu besar, banyak. Bila dapat keuntungan dia akan masuk ke sarang-sarang pelacuran. Dia bayar lelaki-lelaki yang nak membeli wanita-wanita penzina. Lalu disuruh balik, dah tak payah langgan pelacur. Biar kurang orang yang berzina pada malam ni. Balik. Dia gunakan duit dia. Dia tahan lori-lori yang membawa arak nak hantar stok ke kampung dia muslimat. Beli seluruh satu lori ni. Dia kata apa? Aku pecahkan balik supaya tak ada orang mabuk dalam kampung aku. Aku bukan pendakwah. Aku tak pandai nak mengajak kepada yang baik-baik. Tapi aku cuba untuk mengurangkan perkara yang Allah murka dekat kampung aku ni. Ini peranan setiap kita sebagai pendakwah. Jangan kata ni tugas ustaz lah ni, tak cerita dekat orang awam ni. Setiap kita adalah pendakwah muslimat. Lalu pembesar kata, lalu apa yang terjadi? Aku selalu bagi tahu, orang tak tahu yang abang pergi sarang pelacuran tu nak buat benda baik. Orang nampak abang pergi buat benda jahat. Nanti orang takkan pandang abang. Mati abang akan terhina. Isteri dia selalu nasihat. Dia sebut apa muslimat? Biarkan ketika seluruh manusia tidak memandang aku tahu saat itu Allah sedang memandang aku. Kerana Allah ini Asy-Syahid. Dia bukan nampak tudung ustazah bunga-bunga saja muslimat. Dia bukan nampak dalam ni pakai rantai ke tidak, kat leher tengkuk ni ada parut, ada tai lalat ke tidak. Bukan itu saja yang dia nampak, tapi dalam hati ni ada apa Allah nampak. Maka muslimat dirahmati Allah, dia kata engkau perhatikan saja, nanti mati aku akan dijemput dengan penuh kemuliaan, akan disolatkan oleh pembesar-pembesar negara dan mufti-mufti yang termulia. Ternyata muslimat bila pembesar dengar macam ni, diangkat jenazah ini bawa masuk ke dalam istana, dipanggil seluruh pembesar. Yang solat jenazah pada ketika itu untuknya adalah seluruh mufti-mufti negara.
Maknanya apa? Atas dunia lagi sudah dimuliakan. Sebab dia tak sibuk dengan pandangan manusia, tapi dia sibuk dengan pandangan Allah. Kita hari ini hidup, kenapa air mata saya mengalir ketika menceritakan muslimat? Kita hari ini terlalu sibuk dengan pandangan manusia. Kita terlupa dengan pandangan Allah. Fikirkan di mana saat akhir hayat kita ni benar-benar tak dapat husnul khatimah. Itulah ciri orang husnul khatimah. Saat hidupnya tidak dipandang, tapi saat matinya dimuliakan. Itu baru di atas bumi diurus jenazah. Ingat ya, ketika satu ajal sampai kepada kita, dua makhluk yang sibuk. Malaikat bernama makhluk sibuk menguruskan rohnya. Manusia sibuk menguruskan jasadnya. Faham muslimat? Jadi dua-dua ni, roh dan jasad kita, roh dimuliakan, malaikat yang bawa. Jasad, manusia yang muliakan. Ini tadi muslimat, manusia pun tak muliakan dia. Bayangkan nanti macam mana keadaan kita apabila matinya kita. Maka kita belajar dari cerita ini, Masya Allah, aku ni sudah betul-betul sibuk dengan perhatian Allah ke tidak? Berbanding dengan perhatian makhluk. Cerita ini sangat memberi pelajaran kepada kita muslimat. Serulah nama Allah bila kita dalam kesunyian, bila kita rasa tak dipandang segala amal. Ya Allah, orang tak tahu apa niat, apa tujuan kita, tapi aku serahkan kepada Engkau, wahai Allah. Ini nama Allah Asy-Syahid. Baru satu, belum 98 lagi nama daripada 99 Asmaul Husna. Subhanallah, ceteknya ilmu kita muslimat. Sebab itu bila kita belajar satu, sepatutnya kita amal. Upgrade diri kita tentang amal satu lagi, supaya makin hidup, makin bermanfaat kita sebagai manusia, insya-Allah. Kita sambung lagi. Demikian peranan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin umat yang padanya ada sifat mahmudah, hasil dari didikan Allah ke atas diri baginda. Ini yang ramai orang menempelak. Memanglah tu Nabi Ustazah. Siapa guru dia? Allah sendiri. Cuba Allah ngajar kita direct macam mengajar Rasulullah. Oh, sombongnya kita muslimat. Sombong. Sebab apa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam pilihan Allah. Abu Jahal bertanya, Abu Lahab duk dengki kat dia, kenapa pilih tu yang yatim piatu, yang miskin tu? Kenapa tak pilih kami yang anak lelakinya ramai, yang hartanya banyak? Muslimat. Sebab bila orang dah tak suka, mu buatlah baik macam mana pun, tetap yang ada pada matanya adalah kebencian. Faham muslimat? Tapi bila kita dapat mengundang suka orang kepada kita, kita buat jahat pun kadang-kadang dipuji orang. Ini perkara yang kita nak sebutkan, ruginya mendapat perhatian makhluk berbanding perhatian Khalik. Apa guna kita sedang buat jahat pun dipuji orang? Rupanya saat kita ada-ada baru dia dekat dengan kita. Bila kita sudah binasa muslimat, orang mula menjauh. Berapa ramai kita jumpa sahabat yang boleh ketawa sama, menangis sama. Masa kita tengah ketawa, orang tak kenal pun datang melekat dengan kita. Masa kita sedang menangis, semua orang tinggalkan kita. Tapi Allah tak pernah meninggalkan kita. Carilah perhatian Allah. Masyarakat yang jahil dan rakus terpaksa menerimanya sebagai pemimpin. Nabi berdepan dengan orang-orang Arab yang keras jiwanya, yang tak nak menerima Rasulullah. Tapi Nabi tetap berakhlak mulia. Nabi tetap pamerkan sifat mahmudah. Nabi tetap berperibadi yang mulia. Apa hasilnya muslimat? Orang datang nak bunuh Nabi, akhirnya melutut depan Nabi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Orang datang muslimat untuk menghancurkan Nabi, akhirnya panggil puak-puak dia, jom masuk Islam, kenali Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hari ini muslimat dirahmati Allah, sedia Islam tetapi bukan mendekatkan orang Islam kepada kita, tapi yang namanya Islam saling berantakan sesama. Kerana apa? Hanya sibuk dengan diri sendiri, tak sibuk dengan untuk mengkayakan ummah dengan agama Islam. Ini yang kita sebut muslimat. Duduk satu masjid yang sama pun kadang-kadang Masya Allah, kita kesian. Duduk satu saf yang sama, tiba-tiba seorang imam dah angkat takbir, Allahu Akbar, dia undur belakang. Kawan tanya, kentut ke tak menyampah dengan orang sebelah tu? Macam tu. Ada boleh macam tu muslimat, teruk betul. Duduk satu saf elok dah. Tengok Allah, si Pulan ni bukannya aku menyampah gaduh semalam parking depan rumah aku ke kereta. Contoh kan macam tu. Patah balik. Orang belakang dah, kenapa engkau batal wuduk ke tak? Aku memang tak boleh tengok muka dia. Macam ni ke Islam? Nabi tak macam tu muslimat. Sebab tu bila kita muhasabah, ya Allah, yang salah bukan Islam, tapi yang salah adalah penganut Islam itu sendiri. Kita akhiri muka surat 25. Yang tinggal
hanyalah sisa-sisa kebaktian orang-orang soleh dahulu. Sekarang muslimat, kita hanya bercerita tentang baiknya orang-orang soleh dahulu. Orang-orang soleh alim itu yang beramal dengan akhlak Nabi SAW sepertinya tinggal sejarah. Masya Allah, tinggal sejarah. Kita boleh bercakap di mana-mana. Inilah antara yang sendiri Ustazah Zai selalu fikir, boleh bercakap tentang kebaikan, tapi mu sendiri tu dah cukup baik ke belum? Itu malu muslimat. Menangislah bila kita sampai kepada Quran, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Semua kita ni disuruh menyebarkan yang baik, cegah yang mungkar. Tapi berapa ramai kita hanya mampu cakap yang baik, nak cegah yang mungkar kita takut. Takut kena buang kerja, takut nanti orang tak nak kawan dengan kita, semua takut. Maka setiap kita bukan lagi orang yang benar-benar beriman kepada ayat Allah. Sebab ayat Allah suruh buat baik, cegah mungkar. Ustazah Zai setakat ini mengakui diri nak bercakap baik mudah, tapi nak mencegah yang mungkar payahnya muslimat. Payah, cukup payah. Sebab tu kita kata, Tuhan aku belum cukup baik. Kerana apa? Sebab kita tak ikut cara Quran mengajar kita.